Assalamualaikum semua. Nampak hari ni kita akan main sebuah game baru yang aku download semalam. Korang boleh download game dekat Steam. Nama game dia Super Mecha Champion. Jadi apa lagi, hari ni baru first aku main ni. Jom kita tengok macam mana dia pun. Nice, please vote for your favorite Super Mecha League. Sebab watak, sebab aku ni perempuan, jadi aku select karakter perempuan lah. Okay. Min, genius girl, never give up until the last moment, athletic, a student who strive to be a number one everything she does. Select je lah. Sebabnya gambar grafik dia pun lawa. Aku memang suka betul game kalau grafik dia lawa dan free. Game ni free eh. Aku jumpa dekat Steam free semalam baru download. Ni jom kita tengok. Okay, macam korang tengok, kita dah masuk dekat dalam game dia. Rupa game ni macam ni. Okay, dari seperti biasa WASD ada untuk gerak ke depan belakang. Okay, game ni macam ni. Kita tengokkan. Okay, game ni agak scary lah. Oh, ini macam tu. Oh, right click untuk snipe. Oi, belum sempat aku nak buat tafakur. Tak bawa besar boh. Cuba bawa tenang. Mecha, Super Mecha Champion. The mark location. Press Q through animal screen. Okay. Tembak. Kita dah hapuskan pisau dia. Press G. Mana G aku? G. Oh, kita panggil robot kita sendiri eh. Ini baru baru tutorial. Belum kita lawan dengan player lain. Mampus lah aku macam ni. Kalau berapa player lain nak bunuh. Gerak, gerak. Tembak semua, gerak. Apa tu? Oh, tembak lah. Bro, tembak bro. Bro pula sis. Salah. Okay. This is your first mission. Be nervous, I'm the host report. Why don't you come with me? Beginner training. Okay. Jadi, beginner training. Welcome to beginner training. Okay, jadi kita start exam dulu. Jadi, kita tengok apakah bakatku. Aku ni bekas player PUBG, tapi tak pernah lagi main game macam tu daripada dalam komputer. Ayuh. Okay, jadi permainan dia V untuk healing, F untuk pick up, G panggil robot, WASD bergerak, 1, 2, 3, 4, tukar senjata. Okay. Okay, jadi nampaknya kita akan mulakan perlawanan kita tak lama lagi. Jadi kita tengok. Ni first time aku main, jadi jangan risau lah. Kita akan main 2-3 round, lepas tu aku akan tamatkan video lah sebab videonya tunjuk game. Game ni, game Super Mecha Champion, SMC. Okay. Grafik dia lawa, dia ala-ala anime. Kalau korang tengok siapa minat anime, bolehlah main game ni. Sebab dia punya grafik dia macam anime-anime. Lepas tu jumpa jalan cerita sebenarnya. Kalau korang download game ni, korang buka first time jadi cerita dia kat depan. Tapi aku tak rakam lah yang 4 cerita tu. Jadi korang nak tengok, korang kena tengok sendiri, download sendiri.
dan tengok sendiri, eh.